Assalamualaikum. Alhamdulillah. Hari ini pagi tadi saya baru saja post Oti Frozen. Kita dah post ke Renek Terengganu dan saya balik ke kedai di kampung Sungai Petai Baju Putih. Member kita ni Cik Mat, presiden kita pula mari beli pula dua bekas. Jadi kita nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Cik Mat. Okey Cik Mat, ada apa-apa nak cakap? Silakan. Okey, kepada peminat-peminat dulu terutamanya boleh dapatkan apa ni? Satu jangan frozen eh? Ya. Satu jangan frozen. Semekah ni baru berapa jual? Semekah ni kita jual dengan harga RM7. Kalau nak post tu dia ada post cah pula lah. Post cah. Okey, pada yang berminat tu boleh terus berhubung dengan Abang Rengku kita ni. Nombor talian Abang Rengku boleh hubungi panggil tak? Okey. Dia nombor telefon 011-35-25-42-70. Okey, maknanya anda memang roti sangat, roti sangat segera. Abang Rengku kita ni memang tak baik lah. Jangan lepas ke keluar lah. Mudah nak pakai. Mudah nak pakai. Boleh siapkan ramu? Boleh siapkan ramu. Selama mana pun siapkan ramu? Dalam frozen tu paling-paling kurang pun 3 minggu. 3 minggu. Lama dah tu? Ya. Boleh order lah. Order segera secepat mungkin. Pasal bagi tengah banyak mana ni? Bagi tengah. Siap nak mana tu? Mana boleh pasal segera tu kabel sini kita. Okey. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Okey, dah baik.